dan suka untuk saya berkongsi satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang uh, direkodkan ataupun dikumpulkan uh, di dalam kitab eh uh, uh, almarhum Syekh Fahmi Zamzam -Zam, uh, berkaitan dengan hadis uh, 40 hadis akhir zaman hadis yang ke-8 yang disebut oleh beliau dia meletakkan tajuk uh, penyakit umat terdahulu. Ya, Penyakit-penyakit umat-umat uh, terdahulu sebelum Nabi Sallallahu Alaihi <tik> Wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد. احييكم بتحيه الاسلام تحيه مباركه من عند الله. يقول الناس عاده ونقولها عباده. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertama-tama dan selamanya marilah sama-sama kita uh, panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada uh, malam ini dapat sama-sama kita berkumpul uh, menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian seperti mana biasa, kita luangkan sedikit masa di antara Maghrib dan Aisyah ini untuk sama-sama kita mendengar perkongsian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menerima segala amalan kita dan memberi manfaat kepada kita insya-Allah. Apa khabar tuan-tuan? Sihat. -tuan? Alhamdulillah. Makan dah yang lain. -lain. Yang lain tengah makan lagi tak apa. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala pada malam ini pun seperti mana biasa menggantikan ustaz yang tidak dapat hadir. dan suka untuk saya berkongsi satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang direkodkan ataupun dikumpulkan di dalam kitab Uh, Syekh uh, Almarhum Syekh Fahmi Zamzam -Zam, uh, berkaitan dengan hadis uh, 40 hadis akhir zaman. Hadis yang ke-8 yang disebut oleh beliau dia meletakkan tajuk uh, penyakit umat terdahulu. Ya, penyakit-penyakit umat-umat uh, terdahulu sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya berbunyi عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: سيصيب امتي داء الامم فقالوا يا رسول الله وما داء الامم؟ قال: الاشر والبطر والتكاثر والتناجس في الدنيا والتباغض والتحاسد حتى يكون البغض. رواه الحاكم ينبر مع أبو هريرة رضي الله تعالى عنه باليبر كاتب أكون من رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبت سيصيب أمتي داء الأمم Ya. akan menimpa kepada umatku penyakit-penyakit umat-umat terdahulu daul umam daun iaitu penyakit al umam eh, al umam sabiqah iaitu umat-umat yang sebelum daripada kamu faqalu maka pada sahabat Rasulullah pada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya ya Rasulullah wahai Rasulullah wa madaul umam apa itu penyakit-penyakit umat-umat terdahulu maka nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab al ashar yaitu suka berhibur terlalu banyak bersuka ria wal batar terlalu mewah wat takathur mengumpulkan harta sebanyak mungkin Wattanajus fid dunya iaitu penipuan dalam merebut harta dunia. Wattabarut uh, saling uh, memarahi. Wattahasud saling dengki mendengki. Hatta yakun albar sehingga melampaui di antara satu sama lain. Hadis ini diriwayatkan oleh uh, al-Hakim dalam kitabnya Al-Mustadrak Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu ya min uh, min as-sahabah alladhi aktharu hadithan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sahabat yang paling banyak yang meriwayatkan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih 5000 hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun sebahagian besar daripada hadis-hadis tersebut uh, ataupun uh, suku daripada hadis-hadis tersebut uh, diriwayatkan daripada sahabat-sahabat uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia di antara sahabat-sahabat yang lewat masuk Islam akan tetapi dia tebus kelewatan dia masuk Islam dengan melazimi Nabi sallallahu alaihi wasallam selama lima tahun sebelum kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa bersama dengan Nabi selama lima tahun akhir hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dia meriwayatkan hadis berkaitan dengan uh, penyakit umat-umat terdahulu ya. Bila Nabi SAW sebut Sayusi bu umati uh, Umatku akan ditimpa ya. Maksudnya, pasti umatku akan ditimpa perkara-perkara tersebut uh, Da'ul umam Maksudnya, penyakit umat-umat terdahulu ya. Yang menyebabkan kehancuran mereka Penyakit-penyakit ini menyebabkan hancur, menyebabkan rosak umat-umat terdahulu. Sama ada rosak itu uh, melibatkan akhlak, ya, sama ada akhir sekali melibatkan agama. Ya, rosak itu yang paling awal melibatkan akhlak, sehingga akhir sekali melibatkan, melibatkan agama. Ya. Maka Nabi SAW menyebut beberapa jenis beberapa jenis penyakit-penyakit yang apabila Nabi sebut menimpa umat maksudnya dia bukan timpa kepada individu semata-mata tetapi dia menimpa keseluruhan umat Nabi SAW daripada selepas kewafatan Nabi SAW akan ditimpa penyakit-penyakit tersebut ya sebab tu uh, ada satu hadis yang juga diriwayatkan dalam dalam kitab ini. Apabila uh, sahabat ditanya oleh apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat seorang sahabat Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair di antara sahabat-sahabat yang uh, daripada keluarga yang kaya. Ketika mana dia masuk Islam? Uh, keluarga dia menghalang dia daripada dia menikmati kekayaan-kekayaan yang dia nikmati sebelum ini. Dia masuk Islam, segala kemewahan dan kelebihan yang dia dapat sebelum ni semuanya ditarik balik. Maka dia berubah daripada seorang yang sangat kaya menjadi seorang yang sangat miskin. Sebagaimana yang disebut ketika mana Mus'ab bin Umair dimandikan jenazah dia apabila ditarik kainnya untuk menutupi kepalanya, terselahlah kakinya. Apabila ditarik kain menutup kaki dia, terselahlah kepala dia. Dia kata kain pun tak cukup. Harta yang ada kepada dia sangat sedikit. Dan Nabi SAW apabila melihat Mus'ab begitu, Nabi sedih. Nabi sedih tengok Mus'ab tidak dapat lagi kelebihan sebagaimana dia dapat sebelum daripada dia menerima Islam. Dan Nabi sebut lagi kamu akan ditimpa dengan kemewahan yang jauh lebih hebat daripada itu. Maka sahabat Nabi tanya adakah waktu itu lebih baik daripada sekarang? Sahabat-sahabat menjawab oh agaknya waktu nantilah lebih baik daripada sekarang. Sekarang ni susah uh, berdakwah susah, uh, uh, miskin, lemah dan sebagainya. Satu masa nanti kita akan mewah, uh, hebat dan sebagainya. Sahabat-sahabat menjawab, waktu tu lah lebih, lebih hebat ataupun waktu tu lah lebih nikmat berbanding sekarang. Tapi Nabi SAW menyebut, Antumul yauma khairum, khairum minkum, khairum minkum yauma idin. Bahkan Sekaranglah kamu lebih baik daripada masa depan nanti. Ya. Kerana apabila ditimpa dengan kemewahan, tak ramai orang mampu untuk menghadapinya. Ya, ramai orang ketika susah dia boleh berhadapan dengan kesusahan tersebut. Apabila dia senang, dia lupa uh, uh, kepada dia lupa nikmat itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi sebut yang pertama sekali ialah Al-Ashar iaitu berhibur sampai kepada tahap umat Islam ni dia terlalu kuat berhibur mengubah isi mengubah isi di dalam di dalam di dalam jiwa umat Islam ini nak isi dengan hiburan semata-mata. Eh? Sebab tu kalau kalau kita muhasabah kepada keseluruhan institusi keagamaan hampir semua institusi keagamaan kalau dibuat program orang tak datang. Eh? Kalau dibuat program kuliah ah. <coughs> buat kuliah, buat ceramah apa semua, orang tak datang. Tapi kalau dia selit dengan nasyid-nasyid, ada nyanyi-nyanyi sikit, ada kanibal-kanibal sikit, baru orang datang. Tapi orang tak datang untuk mendengar, Pih orang tak datang tetap bukan untuk mendengar pengisian. Tapi orang datang untuk mendapatkan hiburan. Walaupun hiburan yang kita kata sebut Uh, dari sudut institusi agama ni mungkin hiburan yang yang dibolehkan lah. Kan? Uh, sebab tu kalau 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 nak jemput ustaz kena jemput ustaz-ustaz yang kelakar sikit. Baru orang datang sikit. Macam itulah. Kan? Kalau jemput ustaz serius je orang tak datang. Uh, jadi dia kena ada macam tu. Walaupun kita tak nafi dari sudut keperluan tu masih ada tetapi kalau tidak diuruskan dengan baik orang akan banyak salah faham berkaitan dengan uh, keperluan hiburan itu berbanding dengan dengan ilmu yang nak disampaikan. Sebab itulah berlaku kepada banyak uh, negara umat Islam eh uh, terutamanya yang paling jelas berlaku kepada Saudi lah kita kita lihat ya eh. uh, apabila berlaku proses selepas daripada tahun Tahun berapa tak ingat. Uh, selepas daripada 2016, 2016, 2017, ingat saya, apabila dibuat uh, Abraham Accord, kan, perjanjian agama-agama Ibrahim, ya, kemudian berlaku normalisasi Israel, hampir semua negara Arab menormalkan Israel, normalisasi Israel. Dan uh, terbuka banyak perancangan-perancangan, uh, terutamanya Saudi ya, sampai berhibur jauh lebih dahsyat berbanding negara-negara negara-negara Islam yang lain. Maksudnya negara-negara Islam yang menerima hiburan lebih awal. Ya. Kebanyakan negara Islam membolehkan hiburan, ya. tapi mereka yang uh, kalau orang yang bermadhab hambali apatah lagi yang cenderung kepada uh, salafiyah haram muzik ya. sebab tu pelik daripada haram menjadi menjadi harus ya. ha, kalau biasa haram ni dia akan jadi dia akan jadi lah paling kurang pun ya. seseorang yang uh, berfatwa haram jarang haram ni boleh jadi harus ni tapi berubah sekarang Nen. Wal batar uh, terlalu bermewah disebutkan dari sudut bahasa al-batar turianun ni'mati wa tajawuzul had bihaithu la yuaddi haqqun ni'mah wa yasrifuha ila ghairi wajhiha wala tak sebagaimana Allah Taala berfirman dalam surah Al-Anfal Allah Taala menyebut wala takunu kallazina kharaju min diarihim bataran wa ria annas ya? jangan kamu jadi seperti orang yang keluar daripada rumahnya bataran wa ria ya? dalam keadaan mewah dan ria kepada manusia ya? sebab tu al-batar ialah uh, bermewah dan menunjuk-nunjuk sebab tu antara antara penyakit media sosial uh, yang berlaku kepada umat Islam uh, ialah segala kelebihan dan nikmat yang dia dapat dia suka tunjuk pada orang eh apa apa saja yang dia dapat dia suka tunjuk pada orang uh, uh, kereta baru rumah baru kan eh uh, kekayaan sekian suka tunjuk dekat orang Ya. Itu antara perangai-perangai al-bathar, wari'a annas, orang yang suka bermewah-mewah dan menunjukkan kemewahan dia. Ya. Sedangkan kamu akan ditanya, kita bukan semata-mata ditanya apa uh, bantuan kita pada uh, umat Islam yang lain, tetapi kita juga akan ditanya bagaimana secara tidak langsung kamu mengguris hati umat Islam yang lain. kita kita tak sedar, banyak orang dia tak sedar dia buat dia menunjuk uh, kemewahan dan uh, meriak. Sebab tu riak ini dia satu perkara yang haram. Uh, riak lebih-lebih haram kerana selain daripada uh, menyakitkan hati orang, dia melanggar uh, Allah Subhanahu Wa Taala. kita bila nikmat yang dapat pada kita kita disarankan untuk menyebut alhamdulillah kerana Allah Subhanahu taala boleh tarik nikmat itu sekejap. Orang kaya tiba-tiba muflis, tiba-tiba bankrap. Eh? itu tak pelik perkara tersebut. Sebab Allah Subhanahu taala yang takdirkan begitu. <tuh> Wat takatsur. Eh? Kemudian uh, uh, mengumpulkan harta sebagaimana Allah Taala menyebut alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir eh? orang yang mengumpul-kumpulkan harta sampai tak cukup bila cukup dia sehinggalah dia menziarahi eh, perkuburan dia nanti eh, sumbat eh, dengan mulut dengan tanah eh, sumbat dengan kain kapas baru cukup eh, eh at selalu dikaitkan dengan as suhd ya belum-belum mengumpul harta ini uh, dikaitkan dengan at-tanajus dan juga as suhd Allah Taala uh, Allah Taala menyebut uh, sama'un lilkadzibi akaluna lis-suht sangat uh, mubalaghah Allah, Allah Taala menggunakan uh, secara mubalaghah perkataan itu akal samma'una lil kadhib sangat suka mendengar perkara-perkara yang dusta akaluna lis-suht sangat suka makan perkara-perkara yang haram as-suht ialah perkara-perkara yang haram walaupun ada sebahagian mufassirin mengatakan as ialah uh, uh, ar-riba ada sebahagian mengatakan as ialah ar-riba tetapi ramai juga para mufassirin yang mengatakan as-suhd ialah aklur riba uh, uh, aklul haram memakan segala perkara-perkara yang haram. riba haram, rasuah haram, mencuri haram, merompak haram. Uh, eh, jadi se segala perkara-perkara yang haram itu termasuk daripada as-suhd. kan? Eh? bahawa Allah Taala menyebut akanon sangat suka makan perkara-perkara yang perkara-perkara yang haram ya sebab tu kebanyakan orang yang mengumpulkan harta untuk cepat untuk sangat cepat ni biasanya jalannya haram kan dengan jalan haram ini lebih cepat berbanding dengan jalan yang halal ya macam contoh nak cepat kaya orang riba ya, riba cepat kaya dia orang Yahudi lah ya, riba, riba riba lah dia punya keutamaan ekonomi dia ya, sebab tu orang Yahudi dia dia pegang bank ya. begitu juga nak cepat kaya nak dapat duit-duit free ni seperti rasuah ya, rasuah cepat lah ya, potong, potong banyak sikit kan daripada sebahagian sebahagian itu potong banyak sikit cepatlah kaya kan ya. waktu riba ni merosakkan ya. dengan sebab riba orang boleh mati dengan sebab riba bangunan boleh runtuh ya. dengan sebab riba ber berlaku perkara-perkara yang haram yang lain ya membawa kepada perkara haram yang lain <coughs> sebab tu Nabi SAW juga sebut Uh, khudul ata'a ma dama ata'an sara rashwatan fi ad-din fala ta'khudhuha fala ta'khudhuhu wa lastum bi tarikihi yamna'ukum al-fuqra yam na al nabi sebut ambillah pemberian selama mana ia pemberian apabila dia menjadi rasuah dari sudut agama janganlah diambil perkara tersebut walaupun kamu susah untuk meninggalkannya akan tetapi kerana kefakiran dan keperluan kamu tetap mengambil. Sebab itu dari sudut hukum agama banyak benda-benda agama yang memisahkan di antara halal dan juga haram seumpama sehelai rambut sahaja sempadan halal dan juga haram. Harta yang sama tetapi boleh jadi halal, boleh jadi haram. Pemberian yang sama tapi satu sudut pemberian boleh jadi halal, satu sudut pemberian boleh jadi haram. Sebab tu di antara beza rasuah dengan hadiah dirujuk pada niat. Apa niat si pemberi? Si pemberi ni bagi kat kita pasal niat dia apa? kalau niat dia untuk membeli kita. Jadi rasuah. Tapi kalau niat dia memang nak bagi pada kita dan selama ni memang dia biasa bagi. Sebab tu ada sebahagian uh, ulama yang membolehkan hadiah kepada para pemerintah, hakim dan sebagainya orang-orang yang uh, bertanggungjawab ini menerima hadiah kalau hadiah itu dah biasa dia terima sebelum daripada dia menaiki jawatan tersebut. Kawan-kawan dah biasa bagi ketika mana dia naik kepimpinan kawan-kawan bagi lagi maka boleh terima walaupun sebahagian ulama dari sudut saddu zariah jangan terima juga ya sebab dia boleh jadi rasuah kat situ ya ha, tapi ada orang kita ni meng, me, me me meletakkan segala hukum hadiah segala benda hadiah orang nak bagi kita ambil lah kalau orang bagi kita ambil undi rahsia contohlah kita kata itu itu satu kefahaman yang sangat bahaya dari sudut agama ya sebab tak semua pemberian boleh diambil apatah lagi pemberian berkait daripada orang kafe dan sebagainya itu lagi lagi licik lagi licik perbincangan dia tapi kerana kerana kefakiran dan keperluan orang ambil juga Walaupun kita sebut setiap kali Jumaat kita sebut pasal rasuah walaupun secara tak langsung je lah, sikit je lah sebut pasal rasuah tu. Tajuk, tajuk rasuah ni uh, tak ada lah, saya tak pernah perasan lagi khutbah cerita pasal rasuah. Tapi baca baca dalam uh, ketika doa tu biasalah. Sebab tu kadang-kadang orang Orang Islam sendiri tak jelas berkaitan dengan rasuah. Sebab sebagaimana yang saya sebut bahawa yang membezakan itu seumpama sehelai benang be, sikit saja beza. Sebagaimana beza di antara zina dan juga nikah. Zina dan juga nikah. Beza dia ialah akad sahaja. Dengan sebab akad halal hubungan. Tanpa akad haram hubungan. Ya jadi akad halal lah dia. Tak akad haram lah dia. Ya? Kemudian Nabi SAW juga sebut Wattana Jusufi Dunia Penipuan dalam merebut harta benda dunia ya? Itu lebih kurang sama maksud dengan At-Takathur tipu dapat dalam dalam dapat harta dunia dalam keadaan riba dalam keadaan menipu ya yeah. uh, uh, scam orang uh, scam ni kita nak uh, kita nak uh, kita nak Ramadan kemudian kita nak haji jadi orang scam dengan sebab agama orang scam ya yeah. uh, tak semua lah kita kata tak semua tapi dengan sebab agama ni orang senang Senang tertipu juga. Ya. Badal Haji orang tipu, Umrah orang tipu, macam-macam orang tipu sekarang. Ya. Bukan semata-mata scam dari sudut uh, dari sudut uh, harta berkaitan dengan dunia, berkaitan dengan agama pun orang boleh tipu sekarang. Kan? pendat. Waktu apa? Guh tu, waktu Saling membenci dan mendengki di antara satu sama lain. Ya. Yang yang Nabi saw gunakan sini adalah uh, dengan maksud tafaul dengan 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 uh, perbuatan saling ya. dia sesama sesama manusia dan sesama orang Islam sesama umat, ya. sesama umat yang yang paling yang paling menyedihkan kita adalah orang Islam buat kepada orang Islam yang lain itu paling sedih tapi dia tak buat pada orang kafir begitu tapi dia buat pada orang Islam begitu ya ha itu yang paling ma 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 macam contoh orang Islam kita scam orang Islam kita sendiri <laughs> dia tak scam orang kafir dia scam orang Islam sendiri ha itu sedih sebagaimana yang berlaku kepada kepada Palestin. Ya. Yang kita sedihnya selain pada itu adalah orang Islam sendiri terlibat dalam dalam menindas umat Islam sendiri. Ya. Ha, sebagaimana yang berlaku kepada Syria, yang berlaku kepada uh, kepada Yaman ya. Kemudian uh, berpeluk tubuhnya negara-negara Arab uh, kepada kepada isu Palestin. Sedangkan dengan kekuatan yang ada, dengan kekuatan ketenteraan yang ada dan kekayaan yang melampau. Saudi ni kaya dia melampau. Minyak tak habis lagi, jumpa emas pula. Oh banyak betul harta. Minyak tak habis lagi. Korek pakai cangkul jumpa lagi minyak. Jumpa emas pula. Oh kayanya. Melampau-lampau kaya dia. Eh? Tapi dengan sedikit kekayaan itu eh uh, bantuan kepada umat Islam tidak sebanding ya dengan apa yang disumbangkan. hatta yakunul bagh sehinggalah perkara-perkara ini mengundang kepada satu uh, satu kesimpulan yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebahagian riwayat menyebut summa yakunul haraj yeah? al baghyu hatta yakun al baghyu summa yakunul haraj berlakulah uh, melampau di antara satu sama lain al bagh uh, ataupun uh, al bagh uh, al ghulu sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut uh, iyyakum wal ghulu fainnama ahlaka alladheena min qablikum alghuluu fid-deen ya berhati-hatilah kamu dengan uh, melampau sesungguhnya umat-umat uh, sebelum kamu dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kerana melampau ya seperti mana yang menimpa kepada uh, Bani Israel uh, Yahudi dan Nasara ya. apabila mereka melampau Uh, orang Yahudi dengan mengubah agama, mengubah syariat. Ya uh, mereka melampau dalam beragama, mem, uh, uh, membunuh para nabi. Yaqtuluna al-anbiya, al membunuh para nabi. Bila dia tak suka nabi ni, dia bunuh nabi. Patah Allah Taala lantik nabi lain. Tak suka pula dengan nabi tu, bunuh pula nabi tu. Uh, Terlalu banyak mereka membunuh para Nabi alaihi musallatu wassalam. Sampai tahap dah bunuh Nabi pun, datang Nabi yang baru, bawa benda yang sama. Mereka bunuh Nabi tersebut, belum sempat diutuskan Nabi lain, mereka ubah agama. Itu orang Yahudi. Dan juga orang-orang Nasrani yang mendakwa Allah SWT itu tiga. Apa? salah sah. Kan? Ya. ayat tu lupa pula. Ya. Allah Ta'ala tu tiga. Kan? Ya. Mereka syirik. Syirik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Syirik, mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu orang-orang terdahulu daripada kita, umat-umat terdahulu daripada kita, selain daripada ditimpa penyakit-penyakit begini, ya, mereka melampau dalam beragama. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sebab penyakit-penyakit begini Allah Subhanahu Wa Taala timpakan kehancuran kepada mereka. Ya. Dan penyakit-penyakit ini bukan kita kata kena sekarang. Boleh jadi penyakit-penyakit ini dah kena lama. Setiap uh, setiap setiap generasi berlaku penyakit. Daripada zaman uh, uh, Umayyah, Abbasiyah, Uthmaniyah setiap pemerintahan-pemerintahan negara besar maupun kecil berlaku penyakit-penyakit yang sama. Ya. Sebagaimana yang disebut berdasarkan hadis-hadis yang banyak ketika mana zaman Sayyidina Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman harta-harta yang datang itu terlalu banyak harta-harta ghanimah yang datang itu terlalu banyak memenuhi masjid Nabawi masjid Nabi SAW Menyebabkan orang-orang orang-orang yang ketika satu zaman tersebut orang-orang masuk Islam kerana ingin mendapatkan harta itu. Dia bukan masuk Islam kerana kerana nak masuk Islam tetapi kerana ingin merebut harta-harta yang ada dan jawatan-jawatan kosong yang banyak. Bila kita jatuhkan satu kerajaan, jawatan kosong tu ada. Harta-harta yang banyak. Maka orang-orang Sebagaimana zaman Sayyidina Uthman Ibn Affan. Orang-orang Islam yang datang ramai. Masuk-masuk Islam boleh buat haji. Zaman Sayyidina Uthman. Orang-orang bila buka negara-negara baru. Orang masuk Islam. Baru belajar sikit. Boleh pergi buat haji. Bila mereka pergi buat haji. kebanyakan orang-orang yang jauh ni datang buat haji pada zaman Sayyidina Uthman. Mereka datang awal. Mungkin ketika buat haji ni dah sebulan dah sampai. Ya, sebelum haji lagi sebulan dah sampai. Jadi dalam masa tersebut mereka semayang kosar. Orang-orang pergi buat haji ni dia semayang kosar. Sampai tahap akhir 2-3 tahun sebelum Sayyidina Uthman Ibn Affan wafat. Sayyidina Uthman Ibn Affan bila dia buat haji dia dengar orang-orang kata. Solatlah dua rakaat, solatlah dua rakaat. Orang-orang yang baru masuk Islam kerana kejahilan mereka, mereka sangka sebab terlalu terlalu lama sangat semayang kosar, mereka sangka semayang zuhur, asar dan juga isyak itu dua rokaat. Datang-datang semayang kosar. Bila semayang kosar, lama semayang kosar sebelum haji, mereka sangka semayang itu adalah dua rokaat. Sebab tu Sayyidina Uthman Ibn Affan Dua tiga tahun sebelum kewafatan dia Ketika dia buat haji Dia semayang tamam Dia pergi buat haji sebagai amirul Mukminin Khalifah Dia semayang penuh Zuhur empat rokaat Asar empat rokaat Isyak empat rokaat Ya Sehingga apa yang dia buat itu dipertikaikan oleh para sahabat. Sahabat-sahabat kata Nabi semayang kosar. Haji Nabi semayang kosar. Haji wida Nabi, Nabi semayang kosar. Kenapa Sayyidina Uthman semayam penuh? Dan kerana perbuatan Sayyidina Uthman semayam empat rokaat itu dituduh oleh orang kemudian Sayyidina Uthman melakukan bid'ah ah ketika buat haji, itu semayam tamam. Sedangkan semua madhab semua madhab mengatakan bahawa kosar ini sunat. Kosar semayam kosar ini sunat je. Tak nak semayam kosar, semayam tamam. Kita musafir pun kalau kita tak nak semayam kosar, kita boleh semayam tamam. Lepas tu Sayyidina Uthman kerana melihat uh, dari sudut sadu zari'ah. Orang orang jadi, orang baru masuk Islam ni salah faham. Bila dia buat haji, dia semayang kosar. Lepas pada haji kalau dia balik negara dia, dia ingat semayang zuhur dua rokaat. Dia ingat semayang asar dua rokaat, semayang isyak dua rokaat. Nanti balik semayang dua rokaat aja. Ketika haji semayang dua rokaat, balik tempat masing-masing pun semayang, semayang dua rokaat maka sebab itulah Sayyidina Uthman dia semayang semayang tamam cuma nak ceritanya dari sudut orang-orang yang datang masuk Islam kerana jahil mereka zaman-zaman tersebut masuk Islam, ramai masuk Islam jahil, dan kejahilan itu di, dipergunakan oleh sebahagian pihak yang akhirnya melakukan kezaliman kepada Sayyidina Uthman Ibnu, Ibnu Affan. kita sambung pada hadis tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam menyambung lagi summa yakunul haraj al haraj <coughs> al haraju huwa al qital ataupun al haraju huwa al qatl sebab tu satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut la taqumus saah hatta yadiq yadiqul ilm wa zilzal wa yataqarabu zaman wa tuzhirul fitan wa yukthirul haraj wa huwa al-qatl al-qatl yang bermaksud akan uh, tidak akan berlakunya hari kiamat sehinggalah yudayikul ilm sehingga ilmu itu menjadi sedikit menjadi semakin sikit ilmu kita uh, kitab banyak-banyak orang tak boleh baca dan yeah. kitab-kitab uh, malahan al-Quran yang ada pun orang semakin semakin susah nak baca. Yeah. Ilmu semakin kurang. Yeah. Uh, ilmu kurang ini sama ada ulama semakin tak ada lah, semakin semakin uh, biqabdil ulama, ulama semakin mati. Wa tuksiruz uh, dan berlaku gempa bumi yang banyak. Wa zaman dan uh, masa menjadi menjadi pendek menjadi dekat kan ya? jadi sekejap kita rasa macam uh, 23 23 2023 sekarang dah 2024 sekejap je masa kan ya? waktu zahirul fitan dan timbul fitnah-fitnah yang banyak kan ya? uh, uh, macam-macam jenis fitnah kan ya? uh, secara khusus secara khusus tu uh, secara umum kita sebut fitnah berlaku macam-macam sebagaimana penyakit-penyakit umat tersebut. Wa yukthirul haraj dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dan berlakulah haraj. Wa huwal qatlul qatl iaitu pembunuhan-pembunuhan yang banyak. Ya. Yeah. Uh, uh, sebagaimana yang berlaku kepada orang-orang Palestin, orang Islam Palestin kita. 20,000 dah. 20 20,000 dah orang yang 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 menjadi mangsa. Banyak 20,000 ni. Yeah? Tetapi bagi sebahagian orang ia adalah Statistik Ya yeah? Bagi kita umat Islam satu uh, Satu tu seumpama bunuh seluruh umat Islam Kan Allah Ta'ala sebut yeah? Bunuh seorang ni macam bunuh umat keseluruhan 20 ribu lebih uh, Orang Falestin uh, Itu it, sebenarnya kalau kita kira-kira dari sudut uh, Banyak lagi kematian orang Syria Ya yeah? Uh, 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 orang Yaman kan yeah, yang yang dibunuh lebih awal yang berperang lebih awal perang-perang yeah, uh, proksi yang berlaku ribu ni uh, Gaza saja kan yeah, uh, sedikit daripada tebing barat dan sebagainya ya yeah. <tuh> sebab tu dari sudut dari sudut geopolitik kita kata boleh jadi uh, sebab Netanyahu ni telah mendapat mimpi daripada daripada murabbi dia daripada tok guru dia Netanyahu ni dia ada seorang tok guru uh, siapa tak nama dia uh, siapa saya lupalah nama dia Murabi. dia tinggal di New York dia tak pernah pergi pun ke Israel Yeah. Nah, tapi boleh cakap Israel yeah. Dia sebut, uh, sebab Netanyahu ni dah tiga tahun, tiga uh, sesi, tiga kali jadi presi, Perdana Menteri. Yeah. Jadi dia nak, yang kali ketiga ni lah, uh, dia nak buka jalan untuk Messiah dia keluar. Yeah. Um, uh, by who, by crew, kena, kena bagi jadi. Yeah. Kena bagi, kena buka habis. Yeah sebab tu menggila Israel ni menggila dia punya dia punya dia punya serang Gaza ni ya ha, tapi Allah Subhanahu Wa Taala telah takdirkan apa yang dibuat sekalipun ya kemenangan itu pasti pada pada umat Islam zahirin alal haq la yadurruhum man khalafahum hatta yatiya amrulllah mereka akan kekal ya, di situ ya la yadurruhum man khalafahum tidak akan dimudaratkan mereka siapa yang menyerang mereka hatta ya'ti amrulllah sampai datang ketetuan Allah Subhanahu wa taala apabila sahabat bertanya wa ainahum nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab bi baitil maqdis wa knaf bi baitil maqdis baitul maqdis dan juga sekitar eh, baitul maqdis ya eh. waktu tuan-tuan minta Allah Subhanahu wa taala Penyakit-penyakit uh, ini melanda seluruh umat Islam yeah? Berhibur Hiburan yang melampau yeah? uh, Bermewah Mewah yang melampau Kaya melampau berebut harta Mengumpulkan harta Kemudian hasad dengki di antara satu sama lain Sehingga berperang di antara satu sama lain Perang-perang proksi Negara-negara Arab terlibat Memerangi negara Islam yang lain yeah? uh, Kita nampak Amerika, uh, uh, Britain. Tapi perang proksi mereka terlibat sekali. Yeah. UAE terlibat sekali, Saudi terlibat sekali, Mesir terlibat sekali. Yeah. Uh, bila Yaman, Yaman pula serang. Yeah. Suatu dah. Dah, masa waktu ke? Tiga minit lagi. Uh, jadi, tuan-tuan uh, ni -tuan, mati Allah subhanahu wa ta'ala, uh, semakin semakin lama, semakin jelas kita lihat yeah, Allah Taala nak tunjuk mudah-mudahan jauh lagi. Kita harap begitu, mudah-mudahan jauh lagi sebab kita tak tahu kita mampu menghadapi zaman-zaman fitnah yang makin mencabar ini. Mudah-mudahan jauh. Tetapi tanda-tanda itu semakin jelas, semakin jelas. Ya. Kalau pun kita untuk kita selamat kuatkan akidah kita. Fitnah yang utama adalah fitnah akidah. Ya. Sebab kalau apa pun datang, akidah kuat takkan ada yang boleh menggugat orang tersebut walaupun tak makan, ya, walaupun dibunuh dan sebagainya sebagaimana yang berlaku kepada, kepada orang Falestin ya, kuat mereka di sana ha, jadi saya kira sekadar itulah uh, perkongsian uh, hadis ini hadis ke-8 daripada kitab uh, arwah uh, almarhum Syekh Fahmi Zamzam -Zam, berkaitan dengan penyakit umat-umat uh, terdahulu mudah-mudahan Allah SWT menyelamatkan kita melindungi kita daripada penyakit-penyakit tersebut dan sentiasa kita merasakan uh, umat Islam itu sebagai satu apa yang menimpa kepada umat Islam yang lain kita juga terasa kesakitannya Allah Ta'ala alam yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang lemah daripada kelemahan kelemahan saya aku lu qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه وصلى الله وسلم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.